Program Jelajah Ramadan RTM 2019 edisi ke-8 berjaya mendekati rakyat terutama golongan kurang bernasib baik. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Aidin Shazli Syed mahu program seumpama itu diteruskan pada masa hadapan dalam membawa mesej pembangunan kepada masyarakat. Beliau berkata demikian selepas menyertai ziarah kasih anjuran negeri FM di Kuala Pilah. Seramai 50 asnaf termasuk pengurusan masjid yang terpilih menerima zakat perbadanan tabung pendidikan tinggi nasional PTPTN serta sumbangan wang tunai kepada 40 pelajar menerusi akaun SSPN. Sementara itu, penerima bantuan yang ditemui bersyukur dengan sumbangan yang disampaikan.